Penggunaan mekanisasi dalam bidang peladangan dijangka dapat mengatasi kekurangan tenaga kerja dalam sektor tersebut, terutamanya ketika berdepan pandemik COVID-19. Timbalan Menteri Satu Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Abdul Rahman Mohamad berkata, selain dapat menjimatkan tenaga kerja, inovasi jentera dan alat dibina juga mampu mempercepat proses pekerjaan dan mengeluarkan hasil yang produktif. Kita mungkin boleh menjimatkan lebih daripada separuh tenaga kerja. Jadi itu sebab saya katakan dalam ucapan saya tadi bahawa kita boleh fikirkan teknologi-teknologi lain. Bagaimana kita nak mengeluarkan hasil-hasil seperti sawit ini melalui teknologi-teknologi yang boleh kita fikirkan, boleh menjimatkan tenaga pekerja, boleh mendatangkan hasil yang lebih daripada sebelum ini. Beliau berkata demikian selepas melancarkan mekanisasi ladang 3 roda keluaran Fekra Bekala dan Perkhidmatan Sdn Berhad di Kampung Gajah Perak. Tambah beliau, penggunaan mekanisasi seperti ini juga mampu menarik minat lebih ramai anak muda tempatan untuk menceburi bidang perladangan.